Mari menyebut huruf dan perkataan. A. Awan. B. Bola. C. Cawan. D. Daun. E. Apple. F. Fairy. G. Gelang. H. Harimau. I. Itik. J. Jam. K. Kereta. L. Lori. M. Mangga. N. Nanas. O. Orange. P. Pasu. Q. Quran. R. Roti. S. Sarung tangan. T. Tembikai. U. Ubi. V. Van. W. Whistle. X. X-ray. Y. Yo-yo. Z. Zirafah.